KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Wala wala wala. Hari ini kita bukan nak main masak-masak. Kita bukan nak main bon peci. Tidak, tidak ya. Hari ini dalam kelas mahir kita nak belajar satu subjek sains iaitu biologi untuk murid-murid menengah atas iaitu proses fermentasi yeast. Tapi kenapa? Apa pula kaitan pakai topi chef dengan pakai apron ni kan? Ha, sebelum kita nak tahu dengan lebih mendalam tentang subjek kita ni, apa kata kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita jadi ayo kita saksikan profil beliau. Itu dia cikgu kita. Hai cikgu ramai. Hai Mira, How are you? I'm good. Cikgu apa khabar? Khabar baik Mira, How are you? Saya-saya uh, <laughs> saya, bagus juga. Saya pun tak sabar nak belajar hari ini dengan cikgu. Selamat datang ke kelas mahir cikgu. Okey. Hari ini uh, kita bukan saja kelas. Kita uh -huh. juga nak buat sikit masakan hari ini. Oh. Tapi jangan bimbang. Kita di uh, slot yang sama iaitu mm -hmm. mahir juga. Tetapi teacher hanya nak start dengan something yang sangat-sangat istimewa. Kita akan start dengan memasak dulu. Memasak saya. wah, tapi saya nak kata saya suka pakaian cikgu cantik sangat sari cikgu. Oh, thank you. <laughs> Okey, cikgu, tapi sebelum kita nak mulakan kelas memasak kita ni cikgu, mm -hmm. saya nak tanya dulu kepada cikgu, apa kaitan memasak semua ni dengan topik kita dan subjek kita biologi hari ni cikgu? Okey, sebenarnya hari ni teacher sebenarnya nak nak buat uh, proses fermentasi yeast. Mhm. Mm Okey. Uh, proses fermentasi yeast ini adalah suatu konsep yang kita banyak guna dalam kehidupan seharian. Mm -hmm. So hari ini teacher bukan saja hendak menunjukkan suatu eksperimen yang uh, untuk fermentasi yeast, tetapi cikgu juga nak menunjukkan macam mana dia boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Wow. Dalam cara yang sangat simple. Hmm, dengan cara yang sangat simple ya. <laughs> eh. Okey, sebelum kita nak tahu macam mana cara yang sangat simple nak tahu pasal yeast ni, saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu cikgu. Silakan. Okay. Okey. Penting ya. Penting. Sangat penting. Betul. Dan maklumlah dalam kelas ini kita nak sentuh macam-macam bahan-bahan hmm. kan cikgu? Okey, kita sanitasi terlebih dahulu. Baik cikgu, saya nampak ni dekat depan atas meja ni ada banyak sangat peralatan yang kita nak gunakan cikgu. Hmm. Nak buat kelas masak baik masak <laughs> tapi sains kan? ah. Yeah, ya, yeah, ya, yeah. ya. Okey. Okey, slot kita sangat istimewa. Alright, okey. So untuk menunjukkan proses fermentasi yeast ini, Uh, kita perlukan uh, teacher hendak memberi membuat satu resipi teacher yang sangat istimewa iaitu pancake gebu okay. bantal. Oh, pancake gebu bantal. <laughs> sedap yeah. remaja, remaja, remaja. Uh, namanya. Ah, <laughs> namanya pun sedap, tekstur uh. dia pun memang seperti bantal. Uh, gebu uh, macam bantal ya. Yeah. Yeah. okay. So dia ada kaitan dengan eksperimen kita lah. Okey, kerana kita hendak uh, maintain kita punya social uh -huh. distancing ini, uh, saya minta Mira sajalah uh -huh. tolong saya dengan resipi teacher yang istimewa okay. ni boleh tak? Boleh. Okey. So teacher dah sediakan tepung ong gandum di sini uh -huh. untuk Mira uh, ada ada pemukulnya okey okay, so di sana saya sediakan susu suam susu suam ah uh, so penting ya susu suam tak boleh yeah? susu sejuk oh tak boleh tak boleh nanti teacher akan bagi tahu kenapa tak boleh susu uh -huh. sejuk ya yeah? Kemudian kita ada tolong uh, angkat sedikit. Okay. Ha, kita ada gula dan garam. Gula untuk menambahkan kemanisan dan garam juga untuk menambahkan keman, ke uh, apa tu? kesedapan, kesedapan. kesedapan Aa, dia okay. ya. Okey. Okey, lepas tu dalam uh, bekas mm -hmm. yang kecil itu, itu adalah rakan rapat saya iaitu kita panggil dia sebagai yeast. Inilah ha, yeastnya itulah ya. Itulah heroin sebenarnya <laughs> untuk Kita punya slot hari ini. tau. <laughs> oh, sebenarnya okay. dia yang sangat penting itu proses dia yang kita nak belajar hari ini. Boleh. Right? Okay. So, ah uh, Mira sekarang kita boleh tambahkan susu uh -huh. di dalam. Boleh tambahkan semua? Saya tuang semua cikgu. Ya. Berapa banyak nak lah tuang ni cikgu uh, tu? dia boleh. punya semua isi boleh. padu dia? Tak ada masalah, teacher dah ukur siap-siap. Uh -huh. Jangan bimbang, resipi ni tak akan lari. Oh. Ah, cikgu punya isi padu berapa yang cikgu tuang ni? Kan 200 rahsia? ml. Oh, 200 ml. Lah. Untuk 200 gram, 200 ml. Okay. Kalau tak jadi jangan uh, marah saya ya. <laughs> saya kacau ni. Okay, ke? Kan? kacau ya. Kacau sehingga sebati. Uh -huh. Okey. Selepas itu boleh tak masukkan gula dan garam juga? Boleh, cikgu. Gula hmm. dan cara saya pukul dia pun betul ke, cikgu? Betul. Tak ada masalah. Pancake ini sangat senang okay. kan saya dah kata? Ring. Ah kas mudah, senang. Masukkan semua saja. Okey, Ini pun masuk eh? Iya, masukkan. Okay, saya masukkan semua. Masukkan semua. Gula dan garam. Lepas itu yeast kita. Jangan lupa yeast kita, Mira. Okey, masukkan, masukkan, yeast juga eh? Ya, ya. Masukkan pukul sehingga sebati. Okey, tak apa Wah, nampak saya. Nampak cantik eh. Ha, saya kacau ha, pukul dulu. Pukul sehingga sebati. Selalu tak masuk dapur. Wah. Masuk TV selalulah. Masuk dapur <laughs> pernah tak? Tapi cikgu tengok gaya saya nampak macam selalu ke tak selalu cikgu? Macam masa raya ada juga. <laughs> Kerana tak boleh balik kampung kan? Ya. Yeah. Okey. Okay, tak apa okeylah tu. Kita Pukul kacau. Kita kacau. Mm -hmm. ha, ini kan dia ni adalah uh, satu. Uh, dia ni sebenarnya you ni you tahu tak dia ni sebenarnya kulat? Oh, ah, yeah, ya betul cikgu. Ah, ya. Yeah dia ni sebenarnya sejenis kulat tetapi walaupun kulat ini adalah satu contoh mikroorganisma yang yang sangat-sangat mm -hmm. berguna dalam kehidupan kita. Okey, ha. tapi kan cikgu bila kita dah sebut yeast tu kulat, mm. tak apa ke kita nak makan dia ni? Oh, tak ada masalah. Dia ni apabila kita dah itulah yeast ni tertipulah apabila kita bagi dia pukul seperti ini kan. Mm -hmm. Kita masuk awan dia semua akan mati. Oh, oh macam tu. Okey, jadi selamatlah nak digunakan ni. Yeah. Okey, cikgu, saya punya Tekstur saya macam mana? Cantik tak ha. cikgu? Okey okey tak apa. pukul-pukul saja. Dia mm -hmm. senang itulah teacher kata you boleh sambil mendengar <laughs> lagu raya sambil <laughs> uh, bercakap phone dengan siapa-siapa. Boleh, dia boleh senang. Mm -hmm. Pancake teacher gebu bantal teacher ni adalah resepi yang sangat-sangat senang. Okey. Mm. Dan ini tak perlu campur air lagi tak, tak perlu. Payah. Susu suam tu sudah cukup dah. Isi pada susu su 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 suam mm -hmm. yang susu penuh berkrim, lemak mm -hmm. manis sudah cukup untuk menaikkan rasa dia. Percayalah teacher. Percayalah pada Teacher. <laughs> Dan cikgu uh, teacher saya tanya juga ah uh, yeast yang kita gunakan ini adakah dia akan efek kepada hasilnya nanti ataupun tidak? Ya yeah, ya, yeah. itulah mm -hmm. saya kata itu adalah heroin untuk kita punya slot hari ini. Mm. Ah ha, saya akan explain dengan lebih detail apabila teacher membuat eksperimen dalam slot seterusnya. Okey, baiklah kalau macam tu. Jadi kita nak tahu juga tadi saya dah tuang semua dah ni. tiba-tiba yeah, yeah. apa pula jadi kat saya punya adunan ni kan? <laughs> Tapi tak apa, kita berhenti berhad dulu teacher yeah, sebab yeah. saya pun nak tanya Sebenarnya kat sebelah sana tu teacher ada apa pula kan? Ha, jadi kita berhenti berat seketika anda di rumah. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini hanya di Mahi. TV, KPM TV KPM. Baik, kembali kita di Mahi. Okey, Cikgu, kita dah selesai kita punya adunan yeast kita tadi kan. Ada set moment ni Cikgu nak buat eksperimen pula. Ya, inilah actually eksperimen yang saya hendak tunjuk sebenarnya. Mm -hmm. Tetapi kerana dia mempunyai konsep yang sangat rapat dengan kehidupan seharian, teacher buat resipi pancake gebu bantal dululah. Okey. Okay. So sekarang teacher nak tunjukkan apa produk fermentasi yeast Uh -huh. nama mahir kita slot mahir kita pun adalah proses fermentasi, fermentasi yeast. Uh -huh. Fermentasi. Apa maksud fermentasi ni? Fermentasi adalah apabila yeast ini berrespirasi tanpa kehadiran oksigen. Berrespirasi maksudnya uh. dia bernafas cikgu. Ya, dia wow. bernafas tanpa kehadiran. Itu adalah satu keistimewaan yeast ini. Uh -huh. uh, so mereka ni ke kekulat dan pelbagai mikroorganisma Uh, akan berrespirasi dalam keadaan uh, dengan oksigen mm -hmm. dan juga dalam keadaan tanpa beroksigen. Okey. Ah uh, so tapi keadaan dia berrespirasi tanpa oksigen ini merupakan uh, satu kebaikan kepada kita lah mm -hmm. kerana dia ni boleh digunakan dalam industri masakan, industri kek, wine, bir, uh oh, macam-macam lagi. Sangat-sangat berguna yeast ini sebenarnya. Okey. Okay. So tanpa melenggakan masa boleh teacher mulakan eksperimen hari mm. Boleh teacher. Okey. Alright. Untuk eksperimen ini kita perlukan uh, glukosa. Ya, glukosa. Yeah, glukosa yang teacher dah larutkan mm -hmm. dan teacher didihkan. Ini adalah glukosa 5%. Okey. Yeah. dia kena dididihkan dulu untuk mengeluarkan semua oksigen dia. Mm -hmm. uh, bukan itu saja tetapi penting lagi sangat penting dia perlu disejukkan kena sejuk tak leh ya. panas kan? Ya, kalau tak nanti yeast akan mati. Kalau oh. dia mati macam mana dia nak berespirasi tanpa oksigen? Hmm. Kan. Okay, betul -betul. Kita uh, kita boleh bunuh dia apabila kita masuk oven. Hmm. <laughs> Tapi masa kita nak uh, dia respirasi itu, kita kena guna uh, yang disejukkan. Okay. Itu sebabnya susu yang kita gunakan tadi pun yang Mira guna tadi itu pun adalah susu suam. Tak boleh panas-panas hmm. atau susu yang sejuk tak boleh sejuk sangat pun tak boleh tak pada boleh sangat pun tak boleh kerana okay. dia tidak sesuai untuk aktiviti dia. Okey. Yeah? Alright. Okey. So untuk dan uh, kemudian di sini saya ada ampaian yeast. ya, yeah? yis yang terlarut, ya. Yeah? Okey. Kemudian kita perlukan minyak parafin. Uh -huh. Ya. Yeah? Lepas tu kita memerlukan air kapur dan kita memerlukan tabung uji, dua tabung uh, uh, dua set tabung uji yang berbeza saiz seperti ini dan uh, ini adalah tiub penghantar gabus dan uh, termometer. Mm, ah, okay. ha, So boleh boleh tak? Okey. Boleh. Okey. Okay. Yes, sekarang okey. Nampak tak bagaimana teacher masukkan dia? Ha oh. ketat dan dia mm -hmm. supaya gas because yang sangat penting sekarang ini adalah karbon dioksida. Mm -hmm. So kita mesti pastikan dia ni tidak terbebas dalam cara apa pun. So mm -hmm. kita mesti pastikan dia sangat-sangat ketat. So sebab itu teacher bu uh, okey. buat benda ini awal-awal kerana apabila proses memasukkan ni mungkin dia boleh patah dan boleh menyebabkan kemalangan. Kita tak naklah kemalangan sebegini di sini. Ya. Betul. Dan ini memang kena masuk betul-betul lah ni cikgu. Ya, ya. Kena hmm. masuk. Oh, bukan senang Mira. <laughs> bukan okay. senang. Okey. So kita start ya. Yeah? Okey. So mula-mula apa kita buat ialah kita mengambil glukosa. Ini merupakan substrate yang sangat penting. Kita akan ambil sebanyak 5 ml. 5 ml saja. Ya. Kan ah, di sini ada dua tabung uji yang teacher labelkan sebagai A. Alright. Dan uh -huh. juga tabung uji yang berlabel B. B. Ya. Yeah. Okey. So 5 ml glukosa kita masukkan di dalam tabung uji A. Uh -huh. Okey. Dan 5 ml glukosa kita masukkan di dalam tabung uji B. B juga. Okey. Ya? Uh, teacher, kalau kita hmm. guna glukosa yang lebih, lebih hmm. daripada 5 ml tu, hmm. boleh ke uh, teacher? Boleh sebenarnya because kalau kita menggunakan uh, uh, isi padu yang berlainan uh -huh. sebenarnya dia tak ada efek. sebenarnya. Oh. Ah, uh, okay. glukosa yang mungkin dia dia kalau kepekatan dia mungkin, tapi isi padu because dia punya kepekatannya adalah 5. Mhm. Uh -huh. Right. Uh, so uh, a dia pun adalah okey 5% ya. Okey, sekarang kita mengambil 5 ML, mm uh -huh. yeast juga. Tapi yang ini kita tak masukkan di tabung uji B. Kita hanya masukkan dia di tabung uji A. Okey. Okey. Yeast kita kita masukkan. Di juga. Hmm, di A sahaja yeast kita masukkan di tabung uji A sahaja. Okey. Eh, yeah. dalam B kita biarkan kosong. Okey, Mira tahu tak kenapa teacher buat dua eksperimen sebegini? Um ken ha. kenapa teacher sebab ha. teacher kata nak uji yeast ya. kan because apabila kita saya hmm. buat dua set ini satu tu ialah tanpa kita punya heroin si yeast itu kita boleh gunakan ini sebagai perbandingan sebab okay. itu kita buat satu lagi set iaitu set B ini adalah sebagai kawalan ah ha. ha, eksperimen kawalan okey mungkin ha. teacher boleh angkat yang tabung uji B ya. untuk ditunjukkan okey B ha hanya mempunyai glukosa saja tidak uh -huh. mempunyai yis okay. manakala A pula mempunyai glukosa dan yis uh, cuba kita tengok okey yeah. warna dia pun berubah kan cikgu yeah, kerana yis itu okey okey okay, sekarang masa kita untuk masukkan minyak parafin yeah? ya okey minyak parafin kita boleh gunakan penitis sahaja uh -huh. okey apabila kita nak masukkan minyak parafin ini kita kena sendengkan dia sedikit kita masukkan di tepi dia sedikit. Ha nampak okay. tak dia kerana dia minyak. Mira boleh nampak tak? Nampak cikgu tapi ha. cara masuknya pun ada cara juga ya. Ya itu sebabnya semua eksperimen ni dia menggunakan teknik Okay. Okay. Kalau kita masuk secara terus, apa Nanti dia jadi? akan bercampur di bawah lepastu baru dia nak naik atas because kita nak memastikan minyak paraffin ni sentiasa berada di atas. Hmm. Ha, itu sebabnya. Okey. Yeah? Okay, nampak tak minyak paraffin tu duduk di atas? Ya, yeah, dia tidak bercampur dengan yeah. bahan bawah kan? Ha, wah kenapa kita menggunakan minyak paraffin ini adalah supaya dia udara tidak boleh masuk lagi. Mm -mm. Kerana kita sudah susah payah mendidihkan glukosa ni supaya untuk mengeluarkan semua oksigen. Dia. Hmm. sekarang kita tak nak udara masuk. Kita nak memastikan yeast ini berrespirasi tanpa oksigen. Tanpa oksigen. Ha. Uh, teacher kalau kita guna selain ha. daripada paraffin oil, boleh tak teacher? Ah uh, tak tahulah saya tak pernah cuba sebenarnya. Uh -huh. Kalau paraffin oil ni senang didapati dan dia ni akan mungkin kita boleh guna minyak. Okey, idea yang bagus. Balik costola uh -huh. nanti. Ke? Mungkin hmm. boleh tetapi mahal kot. Yeah. <laughs> tak pun kita kena jimat cermat dia. Ya? Okey. Okay. B pun sama juga walaupun dia tidak mempunyai yeast, kita masukkan juga paraffin oil. Okey, mm -hmm. minyak paraffin, sorry, paraffin oil pula. Tapi dia tak ada yeast ya. Mm hmm. Ha, kita masukkan okay. yang ini. Ha, yang ini isi padunya tak penting. Okey. Isi padunya tak penting. Terpulanglah berapa pun. Terpulang. Ha, penting semua dia kita boleh nampak satu di a uh, di atas tu kita okay. nampak, ya. Okey, sekarang tabung uji yang kedua pula kita kena masukkan air kapur. Air yang kafer. kecil itu. Ya, air kapur adalah sebanyak 2 ml. 2 ml sahaja. Okey. Okay, kita apa Kita masukkan pula kegunaan air kapur dalam uji-uji okay. kaji kita ni. Aa, air kapur ini adalah uji uh, digunakan untuk menentukan kehadiran karbon dioksida. Hmm. Aa, nanti masa keputusan nanti bila boleh nampaklah apa yang akan terjadi apabila ada karbon uh, apabila ada karbon dioksida. Apalah nasib air kapur ni uh -huh. apabila ada karbon dioksida. Okey, ini adalah masa yang sangat-sangat kritikal. Okey. Kita kena pastikan, ha ini yang teacher saja teacher akan buatlah ya. Kita kena masukkan yang ini di sini. Alright. Dan termometer ni kita kena pastikan dia ni turun ke bawah okay. sehingga menyentuh larutan itu. Baik. Ya. Alright. Okey, pastikan dia ditutup rapat ya. Okey, ini yang teacher pun ada kali pernah juga aksiden ni. So selalu teacher akan buat macam ni saja. Okay. Ha Supaya dia tidak ah ha, terkena uh -huh. yeah? ini cik, uh, teacher punya trick ah uh, ha, trick ya yeah, because because kita ni dua-dua ni kena pegang mm -mm. ada kalanya pelajar ni dia suruh kawan pegang mm -mm. bahaya bahaya ya yeah? okey okay, okay. sepatutnya so, set up dia sepatutnya ini pun saya takut ni okey ah ha, because dia dia kadang-kadang kita tak boleh cakap dia ni kan dia tak Rapat, Okey, dia sebab tu je kena seperti ini bermaksud the tiup penghantar tu kena dia dia kena masuk betul-betul ke dalam air kapur. Mm -hmm. Ya, yeah? termometer pun perlulah berada di dalam air kapur. Okey. Yeah? Tapi okay. tidak perlu sampai terlalu dalam menyentuh ke bawah tidak kan? Ya, yeah, tidak ah, perlu. Okey. Okay. Okay. Alright, okey. So yang B pula. Okey. Okay. B pun sama juga. B pun sama juga, ya. Yeah? Okey, sebelum itu, apa warna air kapur ni? Warna air kapur tu jernih, teacher. Ah, warna air kapur ni adalah jernih. Sekarang kita reverse pula. Kita masukkan air kapur pula. Mm -hmm. Lalu -lalu -lalu. Masukkan air kapur Boleh dulu. je, tapi nampak tak dia ketat? Kan dia betul. So, mesti ketat. Kerana kita nak pastikan dia betul-betul udara dia tu tidak terlepas langsung daripada a uh, kita punya bekas kan. Yeah, Okey, yeah. okay, baik. Okay, Pastikan masa termometer ini. tu mm -hmm. turun ke bawah. ya. Okey. Dan okay. kedua-dua bekas pun sama juga. Mm -hmm. ya? Kita letak juga termometer kedua-dua uh, uji kaji kita. Okey, okay, teacher, Kita berhenti berat seketika. Boleh. Okey, kita berhenti berat seketika. Uh, kita kembali selepas ini untuk kita tahu bagaimanakah hasil uji kaji kita. Jangan ke mana-mana. KPM. Baik, kembali kita di Mahi di Didik TV KPM okey di ceramah kita ya. dah selesai kita punya eksperimen ni kan ah ya, uh, kita baru setup lagi sebab eksperimennya belum start lagi Oh, belum ah, lagi. Okay. kita selesai masukkan ah ya, uh, ya ya, ya. okey okay. so perkara penting satu perkara penting yang kita perlu tengok ialah kita tadi kita masukkan kan kita tengok cara nak memasukkan uh -huh. uh, tube delivery tube dengan termometer dengan tepat uh -huh. dan kita kena ambil suhu bacaan suhu awal dia ah okay. uh, boleh tak saya, saya pegang dekat saya, takut. saya baca, ha, eh? baca baca suhunya di mana teacher suhunya dalam uh, boleh nampak tak dia Adi. dia susah sikit nampak tak okey agak susah sikit uh -huh. dalam lingkungan uh, lima uh, ni ke teacher ha ah uh -huh. betul tu teacher ha uh ah -huh. okey now uh, satu uh -huh. uh, satu satu, satu bermaksud ke? dia dalam okey tak apalah teacher baca dekat ya ke, kan, ke, tak nampak. Ke 20 teacher. Oh, ya 20. puluh, kan. Ha, saya rasa puluh. Betul. puluh darjah Celsius. Tak nampak dengan lampu yang membutakan <laughs> macam tu. Betul. Ah okay. ha, lepas tu uh -huh. uh, satu lagi yang kita perlu tengok ialah yang bukan tengok yang ini kita kena sebelum kita resting dia tu lama sikit. Okey. Okey. Okay. Okay. Bau dia. Ya, okay. okey minta kebenaran ya untuk buka mask sikit. Mm -hmm. Wah, ada cara, teacher. Ya. Yeah. Okey. Mira boleh okay. tengok tak? Ada tak apa-apa bau? Saya pun sama. Ya, ya. Yeah. yeah. Okey. Saya buka. Hmm. Mm. Ada okay. bau uh, macam bau air kapur tu lah. Kau cek, uh, cek ke kan bukan? Yes. Air ah, kan? okay. yeast. yeast. Ah, bau ah, yeast tu kan? Okey. Nah, Okey, tetapi nanti kita akan tengok keputusan mm -hmm. dia macam lain sikit pula. Ah okay. sekarang pun dia sudah start dah ber, ber ber berfungsi dia boleh nampak dah dia dah start bergerak. Uh -huh. Tak apa kita tunggu kita rehatkan dia seketika. Okey. Ah uh, Mira boleh tolong ambil tak kita punya adunan tadi tengok apalah nasib dia oh, okay. sekarang. Adunan 20 minit dah. Adunan ni uh, teacher saya dah bungkuskan dia dengan kain dah teacher. Bagus. Uh. Itu adalah cara yang sangat baik untuk memastikan dia naik dengan lebih uh, baik. Okey. Hmm. Saya sebelum saya tunjuk dulu kat teachers saya tanya ah. dulu teacher kalau kain ni uh -huh. kita balut dia dengan uh, plastik ke boleh ke? Boleh. Okey. Uh. Itu adalah satu lagi cara untuk memastikan tiada udara masuk ke dalam adunan kita. Oh, bila uh, tahu tak kenapa kita masukkan selalu kalau ada tepung dan uh -huh. kita masukkan yeast kenapa kita letakkan air di dalamnya? Ah, uh -huh. uh, itu supaya apabila gandum tu dia, dia uh, bercampur dengan air dia akan menjadi liat, betul? Betul. Apabila dia menjadi lihat, dia akan menyebabkan yeast itu ah, apa tu? Apa itu, teacher? <laughs> yeast apa tu? Tidak boleh beraspirasi. <laughs> ha. Oh, macam so, gitu. Apabila dia tidak boleh beraspirasi kerana tak, tak ada oksigen. Jadi, uh -huh. ha. So dia terpaksa beraspirasi secara uh, ferment dia terpaksa beraspirasi tanpa oksigen iaitu menjalankan fermentasi. Hmm, baik. Ha. Itulah sebab dia. Okey teacher. Ha. Saya tunjuk dekat teacher eh. Saya punya hasil saya ada iron tadi. yeah, yeah, Yeah. Okay, saya pegang. Okay. Uish panaslah teacher buka itu satu lagi Alamak. kerana nanti kita ha. akan boleh nampak bahawa tadi saya dah suruh Mira uhum. ambil bacaan betul. betul nanti kita boleh nampak bahawa suhu di termometer ini pun akan meninggi sedikit hmm. ha ini kerana itu adalah satu daripada hasil respirasi yeast dia akan menyebabkan suhu dia akan menghasilkan tenaga mm -hmm. yang uh, boleh di yang boleh didetect lah oleh termometer ni dalam bentuk suhu. Okey. Ha, sebab itu Mira apabila pegang kan rasa uh -huh. panas sedikit. Betul. Betul. Ha okey. Okay. So nak reveal tak? Silakan teacher tengoklah bagaimana <laughs> okay. hasilnya. Okey. Uh... Eh? ya? Ha, bagaimana? Because you yang buat kan tengok oh, macam okay. mana tekstur dia tu. Saya yang Gebu buat. Gembur tak? ber berudara tak. Okey, saya tunjuk ha. sikit kat kamera macam mana hasil ni saya kacau teacher. Ya ya ya. Saya kacau. Ha. Wah. Wow. Rasa pekat sikit tak? Pekat teacher. Ha, lepas tu tolong ah ha. dah dah macam pekat sikit ni. Yeah. Kan? Ha, ha. Oh, ini okay. baru macam dia sudah berudara. Uh -huh. Kan? Ini kerana karbon dioksida yang dihasilkan semasa fermentasi uh -huh. yis ini akan terperangkap di antara adunan kita. Ini yang akan menyebabkan adunan kita itu akan naik atau mengembang. Okey, dan ha. selalunya kita kena tunggu dia dalam lama juga kan teacher nak bagi dia betul-betul. Kalau uh, dia terlalu lama nanti uh -huh. kan Mira dia akan jadi okey. Terlalu gebu pun tak sedap juga dia. Uh -huh. Semua kena kena dia kena ada ikut timing lah. 30 minit tu cukup lah. Uh, 30, kan? minit 30, 30 minit sudah cukup. cukup. Okay. Ha tengok ini yang pancake yang teacher dah siapkan hmm. untuk Mira ni. Nanti minum petang kita boleh ni matinya sedapnya sedap sedap patutlah ha, resepi yang sama <laughs> je patutlah nama dia hmm. kek gebu bantal <laughs> Kita tengok dekat tepi pun dah tahu memang nampak gebu ini ya. yang dia buat menggunakan ya. cara yang sama cara juga. Cara yang sama. Hmm. Ha, so boleh dinikmati menggunakan apa saja. Oke. Okay. Yeah? Okey, I think sekarang sudah tiba masanya untuk kita apa keputusan eksperimen kita pula mm -hmm. ya. Yeah? Okey, so B ini adalah sebagai kawalan. Okey, okay, kita telitikan air kapur dia dulu. Okey, Mira nampak air kapur dia ni tadi kita kata masa awal-awal tu kita kata dia tu jernih, betul? Mm -hmm. uh, ada apa-apa perubahan tak? Yang ini B adalah kawalan ya. Uh -huh. Ada apa-apa perubahan tak? Tak ada kawal, tak ada perubahan apa-apa. Tak ada perubahan. Dia masih kekal jernih, uh -huh. betul? Betul. Okey. Selepas itu a uh, temperature dia pun sama jelah. Uh -huh. Tidak akan berubah. Tetapi temperature di sini pula. Ha suhu di sini. Sorry, teacher ni akan ajar bahasa Inggeris juga kan? Uh -huh. Asyik cakap bahasa Inggeris lah. Uh -huh. eh. Ha okay. Yang ni pula macam mana? Keputusannya. Wah, ini ada perubahan, teacher. Ha. Ini lain sikit. Ini kedua-duanya dah mula nampak sedikit keruh. Ah, ha, because dia actually yang ini, yang tabung uji A ni hmm. dia nampak keruh kerana kita dah masukkan hmm, Mira, Betul. Ingat. Okey, so dia nampak tak air kapur ni menjadi keruh? Hmm -mm. Ha, ini disebabkan oleh angkara yeast yang berrespirasi tanpa oksigenlah. So dia akan menghasilkan karbon dioksida. Apabila dia menghasilkan karbon dioksida, air kapur ini akan berubah menjadi keruh. So ini membuktikan bahawa fermentasi yeast menghasilkan karbon dioksida. Oh Okey, suhu dia pula. Boleh tak tadi 20 kan? Mm -hmm. ha, macam mana suhu dia tu? Ada naik tak? Suhu dia, teacher. Ha. Oh, ada naiklah teacher. Ha, sebab itu tadi apabila Mira sentuh mm -hmm. besen teacher tadi tu rasa macam Uh, panas sedikit. Okey. Ah, teacher, ambo hmm. tak kalau teacher uh, teacher tunjukkan sikit ah uh, suhu tu di kamera macam mana? Boleh tak kalau nak nak rumah because nak tengok. Dia ni because dia ni tak tak apa boleh juga tapi uh -huh. kalau ai ai tak tahu sama ada boleh nampak tak. Ada ke uh -huh. dia ni dia sikit di sini. Betul. Uh -huh. Sebab Alah, dia, dia begitu dia ni. Hmm. Halus kan halus, dia punya ya, bacaan tu. Kalau Miran dah datang uh -huh. dah pun kena tengok dekat uh -huh. ni kan. Betul. Mungkin teacher boleh tunjuk sikit ke okay. kamera macam mana? Alright boleh okey tak apa teacher stay dulu di situ dia ambil bacaannya macam mana okey jadi menunjukkan bila adanya berlaku uh, fermentasi yeast ni okey uh, terima kasih teacher bila berlakunya fermentasi yeast ni uh, suhunya pun akan naik juga ya. sedikit ah ha, suhunya pun akan naik sedikit okey so ada dua perkara yang kita telah buktikan dalam fermentasi yeast itu uh -huh. iaitu kita ada kehadiran karbon dioksida yang menyebabkan um, uh, air kapur ini bertukar dari jernih ke keruh. Keruh, yeah. ya. Yang kedua ialah suhu mm -hmm. di termometer pun telah meningkat, menunjukkan bahawa uh, yeast ini fermentasi yeast ini menghasilkan tenaga. Mm -hmm. Eh, yeah. Okey, suhu membaca suhu yang meningkat ini menunjukkan bahawa yeast ini menghasilkan tenaga. Okey, itu perkara kedua. Ingat uh, bau, bau tadi. Okey, okay. sekarang bau dia pula. Uh -huh. Kita akan perasan ada bau seperti alkohol. Okey. Uh, mungkin because Mira seorang Muslim mungkin tak tahu apa bau alkohol. Uh -huh. Tapi pernah sudah cucuk vaksin tak? Ah, uh, saya coming soon, teacher. <laughs> soon, soon sedang menunggu. Uh, so masa-masa cucuk uh, vaksin nanti, uh -huh. vaccination nanti dia akan bersihkan kulit. you dengan menggunakan alkohol sebagai uh, itu bau yang sepatutnya ada. Tengok Mira boleh uh, bau dan tengok tak? Uh -huh. Ada tak bau seperti itu? Yeah, saya Tadi saya sudah bau, sekarang Aa. saya bau rasa Betul, Tisha. Betul. Ada kan? Okey, ini mm -hmm. menunjukkan bahawa alkohol juga dihasilkan semasa fermentasi. Okey. Okay. Okay. Ah, tapi saya, saya faham mungkin mm -hmm. mira uh, tertikir fikir alkohol. Dan saya tahu benda ini. Aa, roti saya ada alkohol, pancake saya ada alkohol. Tidak kan sebenarnya. Okey, mana baginya alkohol tu? tapi dia memang akan terhasil Mira. Mm -hmm. tapi mana perginya alkohol tu alkohol itu apabila kita kan apabila tepung ni adunan ini teacher goreng atau kalau biskut kita masukkan di dalam oven atau kita kukus apa-apa mm -hmm. cara pemanasan akan menyebabkan alkohol dalam adunan itu meruap mm -hmm. ha so bermaksud apabila alkoholnya alkohol kan senang berubah yeah. ha, macam minyak wangi kita mm -hmm. ha so dia akan meruap apabila dia meruap tak ada alkohol dah hilanglah alkohol itu so dia selamat dimakan so uh -uh. jangan bimbang tentang alkohol ya jadi hmm. maksudnya teacher fermentasi yeast ni diguna pakai dalam banyak sangat industri yeah. bukan saja industri makanan rupanya ya yeah, sebenarnya mm uh, industri yeast beer making, wine, mm -hmm. semua ni adalah jenis-jenis uh, alkohol lah kan. Mm -hmm, so tentu sebagai orang muslim a uh, you mm -hmm. tak uh, makan benda tu semua tetapi uh, mereka menggunakan konsep fermentasi sebenarnya. Dalam perfume tak ada eh? A uh, perfume ada juga. Ada juga. Iya, <laughs> tapi dia tidak menggunakan fermentasi. Mm. Sebenarnya perfume ini dia dia letak alkohol supaya supaya bau dia tu cepat meruap dengan mm -hmm. kita punya suhu badan ni alkohol mempunyai uh, suhu suhu what they call uh, suhu dile oh. uh -huh. dia, uh, it, dia dia tu it's a suhu dia dialah something so dia dia become gas itu mm -hmm. yang sangat rendah ah oh, ha, so apabila dia okay. kena badan kita ni suhu badan kita cukup untuk meruapkan sebab itu kalau kita pakai minyak wangi dalam badan kita tu kita bau dia tu akan keluar. Ya, Aa, itu. alkohol senang berua. Okey, hmm. begitu teacher. Okey, sekarang ni teacher, yang hmm. kita dah buat a uh, uji kaji sebentar tadi tu, okay. fermentasi yeast tu, hmm. teacher kalau uh, saya biarkan dia terlalu lah, kan? Hmm. Dah dah kembang dah ni saya biar je. Hmm. Tak masak-masak saya punya pankek kan. Hmm. Apa akan jadi pada yeast tu teacher? Alah, yeast ni macam ini. Apabila dia kan tadi hmm. saya kata ada alkohol, betul? Hmm. Okey. Alkohol ini sebenarnya kenapa semasa kita hendak uh, uh, suntikan vaksin tu kenapa mereka letakkan alkohol? Alkohol ini dia boleh membunuh kuman sebenarnya. Mm -hmm. Okey, apa yang akan berlaku ialah kalau uh, kalau uh, Mira simpan dia lama-lama dia perap dia lama uh -huh. kan? Okey, al kandungan alkohol dia tu akan meningkat. Mm -hmm. Okey, apabila kandungan alkohol dia tu meningkat melepasi satu tahap, I think around like 40%. Mm -hmm. uh, kalau dia sudah melepasi peratus itu dia akan membunuh yeast itu. Oh, ah, okay. dia akan membunuh di situ. Amira tak payah bimbang. Dia akan bunuh dia sendiri. <laughs> Tapi ialah sebelum itu dia akan naiklah dengan tu kan nanti keluar daripada bekas tu Melempah pula ya. Ha, melempah keluar pula kan tak seronoklah kita buat uh -huh. nak buat makan breakfast kan. Hmm. So actually itu yang alkohol dia buat. Ah okay. so alkohol ni that's why alkohol ni apabila dalam kepekatan yang sangat tinggi dia boleh membunuh kuman. Sebab mm -hmm. itu kita gunakan semasa untuk injection atau kita nak bersihkan semua kawasan kat weh di jerus itu sebab saya biar buat saya tak kasih Mira buat. Okey. Ah okay, so dia boleh membunuh kuman. Oh begitu. Oh so okay. uh, hasil dia sendiri akan menjadi punca Uh, apa tu yang membunuh yeast itu pula hmm. <laughs> tak jadi terus pankek saya daripada pankek gebu bantal jadi <laughs> Bantal apa dah? Yang ni dah bantal. Ya, <laughs> ya. Okey. Ini kita dah uh, faham sedikit tentang bagaimana konsep uh, fermentasi yeast ni, teacher dan juga kepentingan uh, kita menguji air kapur. Jadi, kita dah cuba untuk ketiga elemen, kan? Mm, ya. Yeah. Tiga faktor. Mm -mm. Mm -mm. Tiga uh, perkara yang kita sudah buktikan melalui eksperimen tu, Nombor satu, mm -hmm. fermentasi yeast. Okey. Tanpa kehadiran... Remember ya, fermentasi yeast ini adalah keadaan di mana yeast berespirasi tanpa oksigen. Yeah, mm -hmm. tiada oksigen. Okay. So apabila dia ni dia di menjalankan fermentasi tanpa oksigen, ada tiga perkara yang dia akan hasilkan. Okey. So ingat tak tadi kita masukkan glukosa? Glukosa. Okay. Glukosa ini merupakan substrat yang yeast bertindak balas. Mm -hmm. Yeah. So yeast itu akan mengasih akan memecahkan glukosa itu tanpa kehadiran oksigen dan membebaskan karbon dioksida. Oh, so karbon dioksida ini akan menyebabkan air kapur kita menjadi keruh. Keruh. Manakala di yang kawalan itu, uh, air kapurnya tidak menjadi Keruk. keruh. Ya? Okey, kerana dia tak ada yeast. Kita kan ta tadi tak letak yeast. Mm -mm. Okey, nombor dua ialah uh, suhu dia. Mm -hmm. Okey, suhu dia pula akan meningkat. Ini kerana terdapat tenaga yang dihasilkan oleh semasa fermentasi. Yeast. Uh -huh. Ya, itu yang kita boleh buktikan dengan mengambil suhu bacaan suhu awal dan akhir. Yang awalnya ialah uh, 20 darjah Celsius uh -huh. lepas ada tindak balas tenaga oleh uh -huh. yeast tu dia meningkat sedikit gitu. Meningkat sedikit. Je. Because uh -huh. kita tidak memberi masa yang terlalu lama. Sekarang kan kita punya slot sekarang. Uh -huh. So, tapi dia akan meningkat juga dalam 5, 6, 7 seperti itulah. Ya dia akan meningkat juga. Okay. Itu sebabnya apabila mira sentuh, dia rasa panas. Okey. Hmm. Yeah? Dan okey, nombor 3 ialah ketiga, bau. Bau. Ha, mm. bau itu yang kita cerita panjang lebar tentang alkohol tu mm. kan. Mm. Uh, alkohol itu. So, yang ini alkohol jangan bimbang apabila kita buat dalam industri makanan dan kalau kita uh, panaskan dia, kukus atau kita goreng, semua mm. itu akan menjadi a uh, tu pula. Um, dia akan um, apa teacher kata dia akan matilah aku ya, tu dia akan beruak ya. ha, kan alkohol itu ha. tak mati alkohol akan meruak, meruak okey saya nak tanya kalau kita nak pernah makan tapai tak oh pernah saya suka tapai ha <laughs> <Kenapa? laughs> kalau tapai macam mana pula akan dengar alkoholnya? ya Uh, tapai ini pun menggunakan uh, fermentasi yeast tau. Sebab bila kita makan tapai, ha. dia ada rasa macam masam-masam uh, juga kan, teacher? Ya. Uh -huh. uh, lagi, Jadi... bagus tak kalau kita makan tapai dengan terlalu banyak? Oh, tidak bagus, teacher. Tapi ha. kalau nak tahu kenapa <laughs> tak, tak bagus, betul ke tak teacher gelak je tu kan? Betul ke tak jawapan saya tak bagus ni <laughs> kan? Kita berhenti berehat dulu, teacher. Ya, ya. Okey, kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini khas untuk mereka yang suka makan tapai. Nak tahu jawapan? kita kembali selepas ini KPM. Baik, kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Di segmen yang terakhir ini, kalau anda yang baru saja menonton, boleh tengok siaran ulangan ataupun boleh saja tengok kami lagi sekali di YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Kalau dengar penjelasan, teacher Rama hari ini. Seronok sangat. Ini kita belajar. Okey, teacher. Di segmen yang terakhir ini, tadi kan teacher cerita pasal tapai. Hmm. Ah kenapa dengan tapai? Okey tapai itu ada kandungan uh, alkohol lah kan teacher? Iya. Hmm, sebab diperap okey. Ah okay. ha, kerana dia menggunakan konsep fermentasi juga. Mm, mm. So anda kena ingat apabila ada konsep fermentasi yeast ada tiga perkara yang akan keluar. Apa tu Mira? Yang pertama karbon dioksida. Ya. Yang kedua ialah uh, temperature suhunya. Uh, suhunya akan meningkat. Ya tenaga mm -hmm. itu sebenarnya adalah tenaga ya. Yeah? Betul. Okay. Kemudian yang ketiga ialah baunya. Hmm alkohol. Betul bau okay. alkohol. So alkohol ini actually dia yang menambahkan rasa kepada tapai itu sebenarnya hmm. dan menyebabkan a uh, tapai itu boleh diguna uh, boleh disimpan untuk jangka masa yang lama kerana okay. alkohol itu dia menyebabkan dia boleh kan kita punya wine bukan kita punya punyalah. Uh -uh. <laughs> wine, beer semua ni sebenarnya dia tak ada tarik luput. Okay. Ah oh, dia kerana pa. dia ni ada alkohol itu sebabnya ya. Yeah? Because hmm. alkohol ni membunuh kuman. Okey. Ah. So tapai ni pula masalahnya ialah kita tidak menggunakan um, apa tu pemanasan. So okay. apabila kita tidak menggunakan pemanasan, yeast akan terus berrespirasi tanpa uh, oksigen dan dia akan mengeluarkan lagi banyak alkohol. Hmm. Ha, so alkohol dia pula kan dia tidak kita tidak tak makan, ha, mm -hmm. so alkohol dia akan akan berada di sana. Oh, Sebab so, apabila okay. kita makan tapai dengan terlalu banyak, uh -huh. ha dan kita akan jadi Oh, lama. Okeylah <laughs> lepas itu tak makanlah. <laughs> Okey. Boleh makan tapi secara berpada-pada. Sekarang uh. kita sudah tahu sains mm -hmm. di belakangnya. So kita kena tahu macam mana kita nak limit, ya. Yeah? Yeah, yeah betul tu. Okey. Itu kita dah cerita tentang bagaimana rupanya bila kita perap ia surama sangat dia boleh jadi alkohol terbentuk dan yeah, Ya, alkohol terbentuk. Uh -huh. Memang ada alkohol itu kita tidak boleh nafikan. Tetapi okay. apabila kita menggunakan pemanasan, alkohol itu akan meruap. Mm -hmm. So tak ada masalah. Tetapi apabila kita tidak menggunakan apa-apa uh, aktiviti pemanasan okay alkohol itu akan stay di sana akan tetap berada di sana. Okey, faham. Hmm. Okey, teacher, bagaimana pula dengan eksperimen yang kita lakukan tadi? Hmm. Mungkin ada sedikit uh, teknik ataupun tips daripada teacher hmm. nak pastikan uh, kita dapat uh, jayakan eksperimen kita. Mungkin ada teknikal-teknikalnya sikit ke bagaimana? Ya, ya, betul. Hmm. Ingat, yang ini uh, actually eksperimen ini sangat-sangat ringkas dan mendapatkan keputusan pun adalah sangat mudah sebenarnya. Hmm. Dia tidak sukar seperti eksperimen yang uh, lain eksperimen bio yang lain. Hmm. Okey, tetapi sangat penting adalah anda perlu memastikan. Ha, saya nak ambil ini pun sebenarnya takut sebenarnya. Okey. Okay. So kita perlu pastikan apabila kita masukkan uh, kabus ini, mm -hmm. dia perlulah seketat-ketat yang boleh. Okey. Okey. Supaya udara karbon dioksida Okey, boleh, boleh diperangkap untuk mendapatkan hasil dan juga untuk memastikan tiada oksigen yang boleh masuk. Sebab itu nampak tak dia ni mm -hmm. sangat ketat, dia ni susah. Saya nak memang susah. Okey. So apabila kalau student yang perlu buat selalunya yang ini dia akan disediakan awal oleh a uh, you punya lab assistant lah. Okey, okay, kita punya pembantu makmal. Sejak eh, mm. ya. mak saya macam nak. Mm. Okey. Okay. So uh, pembantu makmal akan sediakan supaya ditanak uh, pelajar men mengalami kemalangan nak. Mm -hmm. Ya. Yeah? Okey, tetapi pastikan termometer betul-betul berada di dalam larutan betul tu yeah? okey teacher yang kita buat ni adalah apabila yeast tidak berrespirasi hmm. tapi bagaimana pula respirasi kalau... tanpa oksigen ah, respirasi hera. tanpa oksigen hmm. bagaimana pula kalau ala terlonggah pula tak ketat jadi oksigen masuk ke dalam jadi macam mana kalau yeast tu masuk dan berrespirasi dengan oksigen ah okey kalau dia berrespirasi secara oksigen mm -hmm. uh, dia kita ada juga kan kita kalau kita berrespirasi pun memang glukosa tu kita karbon dioksida dia ada mm -hmm. tetapi nanti alkohol dia tu tak ada. ah mm -hmm. uh, alkohol dia tu tak ada tapi kita akan mendapatkan karbon dioksida dan juga air sebenarnya dan juga tenaga mm. uh, konsepnya sama tetapi sekarang dia akan ada alkohol sebagai tambahan. Okay. Tetapi karbon dioksida tetap akan ada merah. Okay. Dia tetap akan ada, tetapi kandungan karbon dioksida ni lebih tinggi lah kalau kita buat tanpa oksigen Hmm. Dia. Lebih hmm. jelaslah kalau kita nak buat satu yeah. eksperimen lebih ha, nampak lebih kan lebih teacher. Lebih nampak. Okey, ha. uh, teacher, itu untuk yeast hmm. yang berrespirasi dengan hmm. oksigen uh, dan juga dia boleh berrespirasi juga tanpa oksigen. Yeah. Tapi kalau kita ni manusia, satu soalan hmm. saya tanya teacher, hmm. boleh ke kita ni berrespirasi tanpa oksigen? Boleh sebenarnya. Wow. Tapi kita hanya tahu kita menarik uh, nafas dan menghembus nafas itu saja kita ah. tahu tetapi kita punya otot-otot kita ni sebenarnya dia boleh berrespirasi tanpa oksigen apabila kita membuat aktiviti lasak mm -hmm. kan lari-lari-lari so apa yang akan berlaku uh, demand uh, keperluan oksigen akan melebihi supply yang di diberikan melalui pernafasan. So ini akan menyebabkan otot kita ter terpaksa membuat fermentasi. Hmm. Tapi fermentasi itu namanya bukan fermentasiis ya. Mm -mm. Kita panggil dia sebagai fermentasi asid laktik. Oh, wow. Ha. So okay. apa yang akan terbentuk adalah asid laktik. Mm -hmm. So asid laktik ini akan menyebabkan pernah tak? Mira uh, sports aktif tak? Mm -hmm. Sekolah. Ya. Yeah. Ha. Saya so, saya wakil sekolah lumba lari tu. Oh. So lepas uh, lumba lari short distance kah? Saya lumba lari, badminton semua oh, boleh. Tak. Memang atlet sungguh lah. Tu so, rasa tak pernah lari-lari lepas tu rasa macam kaki lengung. Betul, betul. Ha, itu hmm. disebabkan oleh asid laktik yang terkumpul apabila otot kita ini uh, berespirasi secara Asetik, ya betul hmm. tu. Okey, itu dia banyak yang kita belajar hari ini selama satu jam. Sebelum kita akhiri kelas kita mungkin ada sedikit last word daripada teacher Rama kepada murid-murid uh, di rumah. Silakan, okay. teacher. Okey, so uh, saya hendak mengucapkan penghargaanlah kepada sekolah saya mm -hmm. iaitu SM Sains Salam Shah dan pengetua saya Encik Razaha bin Muhammad Shah, semua rakan perjuangan saya, especially pembantu makmal saya yang sangat membantu saya menyediakan semua bahan ni walaupun sekarang mereka tidak bekerja sekarang. Mm -hmm. Ya, walaupun mereka kerja di BDR, mm -hmm. bekerja dari rumah tapi mereka tetap membantu saya and semua pelajar saya, pelajar ASIS, I love you all so much mm -hmm. and keep studying. Okey, online ke tak online ke kita punya pembelajaran masih akan diteruskan. Bye. Oh, Itu right. dia. Okey saja. Terima kasih banyak nyah Rama. Terima kasih juga kepada anda yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahi Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih di ceramah.